Guys, stop it! Allahu Akbar. Selamat Hari Raya, Mama. Syifa, jadi anak yang baik tau. Jom raya kat rumah Uncle Jack. Jom. Jom. Satu-satu tersemat di kamu. Pasti berubah pintu di hati. Apa yang lambat sangat melintas ni? Waste of time betul lah. Hey Syifa, that's not a good thing to say. Nenek tu jalan lambat kerana dia dah tua, you know? Nanti bila mama and papa dah grow older, you have to take care of us juga. You have to be patient because mama and papa will be walking slow like her also. Betul tu. Listen to your papa's advice, okay? Remember just now, I told you to be a good person, right? Syifa, jangan masam muka. Are you not excited meeting Uncle Zack? He's been calling for days, asking, where's my niece? Where are we going? Mom, mom, you know? Ha, Rahman, kerja dah siap ke belum? Dah. So, saya boleh balik kampung dah lah kan? Siapa kata dah siap? Proposal ni kena siapkan hari ni juga. Hey, kempen ni, Nabi tak minta dari minggu lepas lagi. Habis hari ni juga. Aren't you going home? Raya dah dekat kan? Wah, tak kot. I have no transportations lah. Tiket bus pun dah habis. Eh, kenapa tak cakap awal-awal? I think Asai got a car, you know. So, we can ask him to fetch us all back to your kampung and celebrate Raya together. That's a great idea. I think we can ask Asai also to drive us. I think Asai should be no problem, man. Sudah Ramadan, sebulan berpuasa. Tiba Syawal kita rayakan dengan rasa gembira. Anak muda. Syifa, this is the first time we're going to your house. Ceritalah sikit tentang family kau. Do you have many relatives? I don't really have a big family. I mean, it's only me, mama and papa. But they do have lots of friends and relatives. So, I feel like I have many aunts and uncles. Are you close to them, Syifa? Quite close. Although they can be quite annoying sometimes lah. They are like makcik and pakcik bawangs. I still miss them a lot though. Makcik bawang? Aku ah, why you so skinny ah? Your mama don't feed you ah? Never mind. Later, uncle will bring you to a new restaurant. They have a Ramadan promotion for Waga Emas. Uncle will treat you later. Ha, pas tu kan? Kenapa kau nak jadi lawyer eh? Ha, kau tahu itu haram? Satu kaki dalam neraka, lagi satu kaki dalam syurga. Hai, kau ni lebih baik jadi cikgu atau doktor. Kalau macam tu, kau boleh kerja dalam gomen. Kalau kerja dalam gomen, boleh dapat pencen. Lepas tu, kau ada banyak masa nak jaga mama dan papa tu. Mereka dah tua tau. Jagalah diorang. Ayo, Daman. Why are you trying to interfere? Let the poor kid decide lah. Parola kada, you can be whatever you want to be. As long as you find for uncle, a young, sweet, pretty lady. Uncle has been single for so long lah. Your auntie already passed away for many years. Ha, Syifa. Kita perempuan jangan kejar sangat kejaya tu. Nanti kahwin lambat dah tak laku dah. Nanti kalau kahwin tua, tak ada dah laki sebaik kamu yang nak kahwin. Nanti kahwin dengan laki tua. Macam si Iman ni. Eh, kenapa nama aku pula kena petik? Bukan masalah dia. Betul lah. Kau kan kawan dengan Zack, kawan Abel tu lepas isteri dia meninggal. Aku dengan Aris jadi pengapik tau. Seperti waktu yang lalu, tiap masa
saat malam mengulik lenamu dan cahaya pagi menyapa dirimu. Ukir senyuman manis di pipimu, pujaanku. Sampai usai memutih rambutmu, jangan pernah kau ragukan cintaku. Belum hati ini cuma ada kamu, pujaan. Haalah, tapi nak buat macam mana? Masa tu Abang Zack yang masuk meminang. Saya terima je lah. Dah jodoh. Dengar tu Syifa. Kau, kalau lambat lagi kahwin, ha, kau kahwin lah dengan lelaki tua. Hey, at least lelaki aku banyak duit. Ha, bila muka dah berkedut, tak ada lelaki muda yang nak. Lagi satu. Kau dekat UM, tak makan ke? Kurus je makcik tengok. Time kita muda ni lah, kena jaga pemakanan, kena jaga kesihatan. Nanti bila dah sakit, susah nak baik. Ha, waktu tu baru nak kena kabut. Berangan nanti. Ya, memang berangan. Maksud saya, nak sambung study. Ya, ada Bill Gates nak kan dia ke? Mak suka pun. Ya, M. Bukan hampir, M. Makcik-makcik tersayang, apa masalahnya kahwin dengan orang tua pun? Kalau dah jodoh, nak buat macam mana? Pasal soal kahwin saya pula, biarlah saya sendiri yang tentukan. Ni, pasal berat badan saya pula, jangan boleh shaming orang boleh? Saya tahulah nak jaga diri saya sendiri. Mama, Mima lapar. Family kau sumpah win lah. Sabi. What the hell? What was that? Asai! What have you done? Hey! What is wrong with you? The guy right! Yo! Kita nak balik bila ni kalau Asyik bergaduh? Yes, accidents happen. So let's settle this quickly lah. I want to go home. Yes, that's true. I want to go home also. I'm tired already. Can we settle this without going to the police? You. How much you want? Walao eh, this girl so arrogant ah. Yeah lah, you think money can solve everything ah? No sorry, no apology. Sure, we need to compensate us. Okay, sorry. We made a mistake, okay? We want to send our friend back to her hometown. She want to berair with her family. I know you guys are in a rush, but you also have to drive safely also too. Because there are other people on the road, not just you. It's not you only, everyone also wants to go home. Yalah, I'm sorry lah. I didn't realize I was speeding. Hey, kalau tak pandai drive, jangan drive lah. Don't say that. Hey, it's true lah, you cannot drive lah. Wah, these people lah, really ah. Jason, don't hold me back, Jason. Jason, these people lah. Jason, don't hold me back. Jason, I. Jason, I. Don't hold me back, Jason. Come back. Hello. Yang korang ni duk bergaduh daripada tadi tu kenapa eh? Kita kan nak raya. Mana boleh gaduh-gaduh? Raya ni kita mestilah happy. Bukan bercakaran. Bukannya buduka lara. Okeylah tak apa. By the way, sebelum bersurai tu, make sure korang bermaaf-maafan. Lepas tu jangan lupa. Attendance password minggu ni, ILOVE Dr. Najah. Okey? Selamat hari raya. How did he know that we were fighting? Yalo, here was CCTV ah. But what he said is not wrong. We're not wasting a lot of our time. It's just a small accident only. Come on, let's just get over it. Yala, I'm sorry lah. I hit your car. I'll pay for the damage, okay? No lah. I'm sorry I insulted you just now. Tanya aku soalan ni sudah beberapa kali. My answer is still the same, okay? Not yet. Are we there yet? You guys are bored, right? Aku rasa kita dah dekat.
Eh, Jason, jalan mana kau bawa kita orang ni? Macam seram je. Shhh, don't say that. You might takut ni. Tapi betul lah, we're serious, ya? Guys, guys, guys. I'm trying to focus right now, okay? So please, shut up. Guys, please, I'm trying to be focused, okay? I'm trying to find a way back to the main road, so please, be quiet. Guys, I'm being serious, okay? Please, shut up. But Jason, nobody's talking. Yeah. What? What's that? Out there. Ada kereta lain. Kita dah selamat. Jumpa pun. Itulah, letak handphone merata-rata, mesti patut tertinggal. Semalam tertinggal charger, hari ini tertinggal handphone. Esok tertinggal apa lagi? Sorry bro, handphone kau ada kan? Inilah handphone aku. Eh, ini phone ku. Eh, mana handphone aku pula? Ayo. Aduh. Nenek, kereta tu tak ada driver. Tak tahulah, rosak kot. I'm not sure. Hah? Rosak? I say I'm not sure kan. Jap. Jason, go check. Eh, why me? Pergi mana? Check engine lah. Eh, hey guys, malam dah ni. Okay, we could just call the mechanic and then we wait in the car lah. Dah lah jalan ni sunyi macam jalan tadi. Esok raya kak, mana ada mechanic malam-malam ni? Takkan saya seorang pergi. You come with me lah. Yalah. I'm going first. Ah! Tutup tingkap. Aku tak boleh reset engine. Oh my god. Astagfirullah. Abang. Nampak saya tak? Abang. Nampak saya tak? Aslan, dia ada kawan. Jangan pandang orang. Macam mana tak pandang dia? She's standing so close to me. Abang, nak beli tak? Tak nak beli. What's wrong with you guys? Apa yang korang takut sangat? Diorang bukan hantu lah. Diorang students. Hi guys, kami ada jual keripik. Keripik ni sedap tau. Nak beli tak? Kalau dah try pertama kali, mestilah nak try second kali. Ingat hantu tadi. Lah, so kita dah dapat balik kampung lah ni. So okay lah guys, ada biasa dah pun tak balik kampung. It's not a big deal. But Shifa, what about family? Aren't they going to miss you? Maybe they will, but I mean, most of them are not Malay, so I'm sure they don't care about Raya celebration that much. I'm Chinese and I care. I was really looking forward to celebrating Raya with all of you guys. Thank you, Didi. But now, we have nowhere else to go. No transportation, no family, no places to crash.
Yeah, at least if you can, it's better if you can find any place to crash. So maybe even better, maybe any raya event. Yeah, at least lah, at least it won't be too, so sad for us. Exactly. Kan? Yes, yes, it will be so fun if we have any event, raya event that has lots of good food, good performances, good vibes. Hey, do you know that the Faculty of Law is having a raya event right now? Really? Yes, the event is exactly like you just mentioned. Got good food, good games and good performances. Hey, budak-budak. Kamu semua tak pergi ke sambutan hari raya dekat law faculty tu? Dengar macam meriah je. Nenek tak sabar nak berdansa dekat dance floor. Kenapa dengan you? Teman apa ni? Macam mana? Dah lah. I think kita pergi je lah raya event tu. Nak buat macam mana? Dah tak ada tempat dah nak pergi. So, okey lah. Jom. Kita pergi sana. Hello? Hello, Shifa? Guys, guys, shut up please. I want to listen. Hello, Shifa? Ah, uncle. Hello, uncle. Yeah, no. I haven't arrived yet. No. No, I don't think I can go back home raya this year, uncle. I'm so sorry. Eh, no, it's okay. Uncle, no, you are so busy. So we just come to UM for you. Wait, what? We are here already. All of us in the Faculty of Law. Come here. We have been waiting for you, right? Yeah! Eh, I need to go already. Indahnya sungguh di hari raya, ramainya orang bersukaria. Indahnya sungguh di hari raya, ramainya orang bersukaria. Adikku manis, cantik bergaya, bolehkah abang ikut bersama? Adikku manis, cantik bergaya, bolehkah abang ikut? Eh, kau fikir aku akan biarkan kau beraya sorang-sorang ke? Tak, aku tak ajak macam tu. Okay, bos. Terima kasih sangat. Saya hargai saya sangat. Awet tu. Hai. Assalamualaikum. No. Hai. Sombong gila. Eh, ni mak kuih raya. Tu cik semua. Kuih raya. Makan. No. Eh, mai lah. Nek. Saya rasa macam nenek ni familiar lah. Kita pernah jumpa ke sebelum ni? Boleh nampak nenek. Mestilah boleh nampak. Dah ada mata. Lupakan saja sengketa.